macam ni ke, ataupun berjadi macam ni ke, kita kena tutup. Saya tak mahu family saya kena. Rezeki saya boleh dapat. So Tuhan bagi rezeki. Sepanjang Ramadan ini, Chef Amar yang terkenal dengan jualan nasi Arab melalui pelbagai dugaan. Terbaru menerusi perkongsian live di TikTok, Chef Amar menjelaskan bahawa cawangan perniagaannya di USG 4 merundum sehingga menjejaskan sumber rezekinya. Menurutnya lagi, anaknya yang sering bersemangat tinggi seolah-olah lemah dan malas untuk berniaga. Terdapat ustaz yang dipanggil oleh Chef Amar, namun dia dimaklumkan bahawa kedainya telah disihir. Tindakannya menutup kedai di USG 4 itu dengan tujuan mengelakkan perkara lebih buruk berlaku. Lebih mengejutkan, selepas kedainya ditutup, hari ini gerai Chef Amar di Shah Alam disaman pula. Macam ni ke, ataupun berjadi macam ni ke, kita kena tutup. Saya tak mahu family saya kena. Rezeki saya boleh dapat. So Tuhan bagi rezeki, dia diam. Allah subhanahu wa ta'ala, bila dia nak bagi you, dia bagi balance, you know? Kalau Allah bagi you, okay. Chef Amar, tahun ni, I will give you two places, but you're going to decide which one you're going to do. Allah subhanahu wa ta'ala, biar yang orang buat sihir itu, dia bagi dia buat. Buat, no problem. You ambil dosa lah. Itu sahaja. Alright? Allah subhanahu wa ta'ala, apa yang dia bagi kita, kita kena terima rizal lah. Dan I terima rizal, alhamdulillah. So pasal USG 4 saya tutup, Subang Jaya USG 4 saya tutup, saya nak selamat anak kita or anak saya. Sekarang dia kerja Shalam, semangat, seronok, semangat dan seronok. Guys, I don't have fancy car, I don't have Mustang, I don't have Ferrari, I don't have Rolls Royce, I don't have the Beast, I have my Toyota Hilux. Bukan lemah, bukan dia bagi I excuse. Tadi tiga orang tak main kerja, dan tak mau pergi kerja, saya tak mau buka. Sampai macam ni, you know, dulu tak, tiga orang tak main tak apa, saya nak bagi you kerja. Ikut untuk tiga orang, because dia nak dapat bonus juga.